pokok tadi eh. Skru ni ada jatuh so. Skru ni jatuh. Skru ni jatuh. Oh ni wayar banyak. Wayar ruko. Ni okey lah ni. Oh ni ni. Ruko. Nak kena balut. Ni tak ada hal kawet. Nanti kawet buat lah. Nak kena balut. Dia baru. Baru dia beda dah. Wakar pakai getah tiba.